Ini adalah activity seterusnya, eksperimen seterusnya untuk menguji keupayaan bahan menyerap air. Jadi ada 3 objek seperti di dalam buku activity. Kita akan gunakan kertas sebak, berbola kapas dengan kad manila. Oke, cikgu sengaja gumpalkan ke semua objek ini supaya senang cikgu masukkan di dalam bikar. Ketiga bekas ini mempunyai isi padu yang sama, yaitu 100 ml. Sekarang cikgu akan masukkan kertas sebak, berbola kapas dengan kad manila di dalam bikar. Oke, cikgu masukkan ini, tekannya. Oke, kita biarkan dahulu. Kita masukkan kapas, berbola kapas. Oke, kita masukkan kad manila. Oke, kita masukkannya. Oke, sekarang kita akan keluarkan ke semua objek daripada bikar. Cikgu mulakan dengan kertas sebak. Cikgu keluarkannya. Oke. Dan diikuti oleh kapas. Cikgu keluarkan. Oke. Dan juga kertas manila. Cikgu keluarkannya. Ini adalah hasil eksperimen kita sebentar tadi. Mari kita membuat pemerhatian murid-murid. Oke. Paras air manakah yang tinggal sedikit dan yang banyak? Kita dapati murid-murid, daripada eksperimen kita dapati paras air yang tinggal sedikit adalah menggunakan berbola kapas. Oke, dia punya paras air sedikit. Tetapi paras air yang masih banyak adalah kad manila. Oke, masih banyak lagi. Diikuti oleh kertas sebak. Jadi kalau cikgu tanya objek mana yang paling banyak menyerap air, sudah tentu berbola kapas, sebab tinggal sedikit lagi air dalam bikar. Dan objek mana yang menyerap sedikit air, jawabannya adalah kad manila, sebab airnya masih banyak. Sekarang kita akan susun objek ini mengikut keupayaan menyerap air secara menurun. Oke, kalau secara menurun, kita mulakan dengan objek yang paling banyak menyerap air. Apa yang paling banyak menyerap air, murid-murid? Ya, berbola kapas. Oke, berbola kapas, kita tulis anak panah ya. Oke, berbola kapas. Selepas itu, kertas sebak. Oke, diikuti oleh kertas sebak. Oke, kita lukis anak panah. Oke, anak panah ada. Oke, anak panah. Dan yang terakhir adalah kad manila. Oke. Oke, murid-murid, ini adalah tertib secara menurun, yaitu bermula dengan bahan yang paling banyak menyerap air, kemudian yang terakhir adalah bahan yang paling menyerap sedikit air. Oke, bahan yang menyerap sedikit air. Jadi berbola kapas, kepada kertas sebak anak panah tuh, dan kepada kad manila, menunjukkan urutan secara menurun. Oke, sekarang kita akan buat tertib secara menaik. Oke, secara menaik. Secara menaik. Oke, kalau secara menaik, murid-murid, bermula daripada objek yang paling menyerap sedikit air. Oke, jadi apa objek yang menyerap paling sedikit air, murid-murid? Sudah tentu kad manila. Oke, kad manila kita akan pindahkan. Oke, bermula dengan kad manila, yaitu yang menyerap paling sedikit air. Diikuti oleh apa, murid-murid? Ya, diikuti oleh kertas sebak di sini tidak berubah, dan berbola kapas adalah objek yang menyerap paling banyak air. Oke, ini adalah susunan secara menaik. Bermula daripada kad manila yang menyerap sedikit air, kemudian kertas sebak, dan yang paling banyak menyerap air adalah berbola kapas. Jadi, secara menaik bermula dengan objek yang sedikit air diserap kepada objek yang menyerap banyak air. Cikgu harap murid-murid semua sudah paham topik hari ini, yaitu menyerap sedikit atau menyerap banyak.